atas tu. Ini selalu boleh pakai lagi ya? Eh, Cik Adam. Ada satu. Aku U-turn. U-turn. Dalam bilik ada lebih. Jauh dah. Jangan macam tu lagi nak buat saya. Tak pula pergi orang lain. Okey. Dah lama tak dengar rakyat tu. Dia lambat sikit. Masuk tu buka. Cakap lah lain kali nak record. Perut ni aku nak kontrol dulu. Okey dah, dah. Tarik nafas dulu. Okey, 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 okey. 1, 2, 3. Dah. Wajah-wajah idaman janda. Wajah idaman dan janda. Kami melaporkan bahawa kami telah selamat sampai di Desaru Beach Resort. Kalau berhamping, aduh. Kenapa? Aku cuba payment ni. Kenapa? Dia nak balik. Dia dah rehat-rehat dulu. Rehat penat-penat. Rehat-rehat. Balik. Ingat datang banyak. Ini datang banyak. Ini kau yang ni. Sampai ini. Okey bang. Wajah-wajah handsome. Motor tak ada tempat sandar sini je. Ya. Yeah. Janji sandar dulu kan? Okey, sampai dah. Alhamdulillah. Resort. Daripada Penang, Kedah, Perlis, semua tu ramai. Steady ya. Steady. Mana-mana rancak. Okey, okey. Wajah-wajah handsome. Idaman gadis-gadis. Okey, Kak. Abang Odi. Steady lah. Dah masa di dalam. Dalam yeah. Duduk ni bang. Baik, insyaAllah. Balik jauh tu dah. Racer-racer Somalia. Ni ladies-ladies. Group ladies ni. Hebat ni. Ini lock 299 ni. Betul. Dia depan nak, ni. Nak kejar tak nak dapat. Kejar, tak dapat. Ini dua abang ni. Nama dia tak lepas throttle masa tu ni. Tak masuk cakap tu kan? Eh, tak ada. Yang cakap tu dah insaf dah. Saya berada di Plaza Tol Senai bersama Abang YouTube. Siapa tak kenal orang lama ni. Kalau tengok video dia ke Jepun. Tengok hari ni ada 2 biji S1K. Kita berdua aja. So insyaAllah kita akan update perjalanan ni. Mudah-mudahan Allah permudahkan. Assalamualaikum.